Okay, so di sini kita sudah selesai pun kait bahagian tumit tadi. So anda boleh nampak lah, bila kita sudah buat turning heel tadi, dia sudah nampak macam ada mangkuk di sini kan. Dia masuk ke dalam. So ini bahagian tumit kita. Okay, jadi lepas buat turning heel, kita akan masuk pick up stitches untuk gusset. Jadi sini tu kita tengok pattern dahulu. Okay, dia kata di bahagian ini kita akan membuat pick up stitches sebanyak 11, di mana pick up stitches itu perlu dibuat sebanyak 1/4 daripada bilangan jumlah cast on kita tadi. So contohnya jika kita buat 44 stitches, bermaksud kita bagi 4, kita ambil 11. Kalau kita buat 40, kita bagi 4, kita dapat 10. So sebab itu saya kata tadi, kalau kita nak cast on, perlu dapatkan nombor yang even lah, yang senang dibahagikan. Okey, jadi kita akan teruskan dengan langkah seterusnya, iaitu pick up stitches. Okey, bila kita pick up tu nanti kita akan dapat macam ni lah ni. Ini semua adalah pick up stitches yang kita buat. Okey, kemudian kita akan decrease di sini untuk membentuk bahagian ni. Okey. Okey, so anda akan dapati apabila anda sudah stop, okey, anda akan stop di sini tadi. Kemudian anda just knit 10 saja, sebab di sini saya sudah pun knit 10. So anda just knit 10 dan kemudian kita akan start picking up stitches di bahagian sini. So bila kita buat slip tadi dekat bahagian heel flap, okey, anda akan nampak ada V besar di sini. Okey, ni V, dia macam V gini lah. Okey, dia begini tu. Ni satu semua. So kita akan pick up di bahagian ni. Okey, nampak kan? Ni V ni. Right? Okey, so kita akan mula pick up. Okey. Okey, so di sini kita akan pick up satu. Okay, so pick 1, kemudian pick 2. Okay, nampak kan lubang ni? So kalau ada lubang ni kita buka balik. So kita tak nak lubang, so kita kena cari alternatif lain untuk tutup lubang tu. So kita akan, biasanya saya akan ambil selit-selit di sini. Okay, and then baru masukkan di sini. Ambil sikit bawah dia sikit supaya dia tak terlalu besar lubang tu. Okay, so this is my first stitch. Okay, then buat di sebelah second. Okay, jadi dia tak ada lubang dah, nampak? Okay, then ambil lagi V seterusnya 3, ambil lagi di V seterusnya 4, kemudian ambil lagi V seterusnya 5, ambil lagi V seterusnya 6, next V next 7, next V 8, dan next V 9. Okey, biasanya bila kita cut di sini kan, kita ambil 10 dan 11 di sini, kita ikut yang kita pick up kita buat slip tadi. Biasa bila kita cut, dia akan ada lubang di situ macam ni. So biasa lubang tu tak cantik lah. Jadi biasanya kita akan skip yang stitch yang ke-10 tu, kita akan masuk yang ke-11 dulu. So skip stitch yang ke-10 untuk pick up tu. Jadi kita akan jadi stitch yang ke-10 tu kita pick up di yang slip ke-11. Okay. Jadi sekarang kita ada 10, 2, 4, 6, 8, 10. Jadi kita ambil di sini, kita akan ganti yang kita skip tu di bahagian ni untuk elak daripada lubang tu. So kita ambil lah mana-mana V yang di sini, ambil sebelah dia dan masuk bawah lubang, dan kita just dapatkan yang ke-11. Okay, ini agak tricky sikit. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Okay, sini 11. Okay, so bila kita kayak gitu, dia tak
ada lubang lah. Okay, so kita ada 2, 4, 6, 8, 10, 11. Okay, teruskan kait kaset. Tapi sebelum tu kita kena place marker dulu, sebab kita akan buat decrease di bahagian ni. Okay, so place marker. Dan sekarang kita sudah berada di instep. Ini yang kita abaikan tadi, kita boleh kait sudah. Okay, teruskan kait instep. Okay. Pastikan jangan tali anda berbelit-belit lah. Okay, so just 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay, dan 21, 22. Okay, so kita sudah kait in step. Now place marker lagi. Okay, sebab kita akan pick up, sebab kita nak decrease di situ kan bahagian ni tadi. So kita akan place marker here, kita akan place marker here. Right. Tarik. Okay, tarik dia. Okay, now kita akan start picking up stitches pula di bahagian ni. So sama juga, kalau di sini dia tidak memberikan lubang yang besar, tidak masalah lah, anda just boleh cut terus macam ni. Tapi kalau dia ada lubang macam ni, so kita kena cari lagi alternatif lain. Okay, so saya akan tarik di sini dan ambil. Okay, so tak ada lubang dah, nampak? Okay, so ini yang first, kemudian next V, second, sama juga macam tadi tu, dia ada V di sini tu, kita akan pick up okay stitches along the edge ni. Okay, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sebab itu kita buat slip tadi di sini, sebab bila kita buat slip masa heel flap tu lebih senang kita pick up stitches di sini. 2, 4, 6, 7, 8, 9. So macam tadi kita skip yang ke 10, kita jadikan 10 di 11. Sini 11, 10. Okay, then 11 ni kita ambil. Okay, dia ada lubang sana, tak maulah. Okay, cuba kita ambil balik sini, kita jangan skip dulu. Berapa tadi? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, 10 dan 11 ni. Oops, 11. Okay, cantik. Alright, now just tarik ni. Okay, so kita akan dapat macam ni, nampak? Okay, dia akan nampak begini. Jadi kita akan decrease di sini, decrease di sini. Ini tadi yang kita punya tumit tu. Okay, kita akan bahagikan kepada 2. So di sini akan jadi 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. So kita akan start balik magic loop kita tu daripada bahagian ni. So kita bahagi 5, 5. Jadi kita kena tarik dulu ni. Okay, tarik ni. Okay, lepas tu ini bahagian turning heel tadi tumit. Knit 5. Satu, 2, 3, 4, 5. Okay, so sini ada 5, sini ada 5. So ini kita tarik. Jadi kita akan dapat macam ni lah. Okay, alright. Sebab dia terlalu panjang, jadi dia berbelit-belit sikit.
Oops. Okay, kejap ya, saya betulkan dulu. Okay, so bahagian ni memang agak memeningkan sikit sebab dia terlalu panjang tali, but don't worry, InsyaAllah pelan-pelan anda kait, anda akan dapat buat. So at the end kita akan dapat macam ni. Okay, dia akan dapat macam ni. Jadi kita akan start magic loop di sini. Okay, and then kita boleh bahagikan ini pun kepada dua bahagian. So tadi ni instead kita ada 22 stitches kan. So kita bagi 22, 4, 6, 8, 10, 11. Ini 2, 4, 6, 8, 10, 11. Okay, so sini ada 22, kita bagi 2, kita dapat 11. So kita tarik tali ni 2, 4, 6, 8, 10, 11. So kita tarik. Okay, so tarik. Dan kita akan dapat kita punya magic loop begini tadi. Okay, so kita akan start knit in the round macam tu. So untuk bahagian seterusnya saya akan tunjukkan bagaimana hendak membuat decrease gusset.